money. Lagi evakuasi mobil. Menabrak bambu. Jadi tak tadi orang kalau ngejak kuat lah, bu. Abi tiplo hana hai su. Ya bayi saya kalau dia tangan tu. Oleh ngono. Tangan tu lalai lah. Lalai. Ya, betul. Banyak cewek cowok. Oh. Dozo nanti ada pula. Iya, iya, iya. Kira-kira tadi. Ada begitu ya, tadi. Kira-kira. Yang kira-kira tadi. Betul kok pas kuat. Ha. Nyan kat kurung belum pesan ah. Ya, dok. Mesin pun dah kena begitu, tapi kena dia. Di ha, jalan ni kalau ni. Nak jalan ni. Ajar yuk selama masih mau ya. Lom, lom, lom. Okay, lom. Lom tu deh, lom tu deh. Lom deh tu lom. Lom tu deh, lom tu deh.
lagi evakuasi mobil laka lantas. Benar, yang udah jelas. Jelas tuh, udah pasti. Larinya juga nih. Ada orang terbang 160, tak aman aja. Bang, betul ya? Bukan, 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 betul ya